أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Apa khabar para jemaah semuanya? Alhamdulillah, apa khabar? Bagaimana Ramadan kita? Baik, alhamdulillah, syukur banyak kita pada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan kurnia nikmat diberikan kepada kita, keimanan, kesihatan, ketakwaan, dapat kita sama-sama melaksanakan ibadah kita di bulan Ramadan yang mulia ini, bulan yang penuh dengan barakah, bulan yang penuh dengan maghfirah, pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, bulan yang mana penuh dengan keistimewaan, bulan yang mana diturunkan Al-Quran pada bulan ini, bulan yang mana pada malamnya terdapat malam yang istimewa, malam Lailatul Qadar. Bulan di mana setiap manusia inginkan melakukan kebaikan. Bulan di mana manusia ramai mula untuk mengkaji dan juga mengaji Al-Quran. Bulan di mana kita ramai cuba untuk memahami ayat-ayat Al-Quran. Begitu juga ramai yang melakukan zikir-zikir kepada Allah, bangkit pada waktu malam untuk melaksanakan qiyamul lail, menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Bulan yang mana ramai orang suka nak bersedekah, menghulurkan bantuan kepada yang memerlukan. Bulan yang sangat-sangat istimewa yang susah untuk kita ketemu pada bulan-bulan yang lain. Mudah-mudahan semua kita, apa yang kita lakukan ini kita jelas tujuannya. Tujuannya adalah supaya mudah-mudahan kita mencapai status takwa. Takwa artinya kita ingat kepada Allah, tidak pernah lupa, kita senantiasa taat kepada Allah, tidak maksiat. Kita senantiasa mensyukuri segala apa yang Allah kurniakan kepada kita dan tidak pernah sekalipun kita cuba terfikir untuk mengkufurinya. Dan mudah-mudahan dengan kita dapat melakukan demikian, maka kita dapat menyempurnakan lagi jiwa kehambaan kita pada Allah Subhanahu wa taala pada setiap masa, setiap ketika, rasa keberhajatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, tuan-tuan, puan-puan sekalian. Inilah istimewanya bulan Ramadan. Sehingga kan masih banyak lagi mutiara-mutiara yang masih banyak kita boleh temukan di bulan Ramadan ini. Dan tuan-tuan, puan-puan yang budiman, antara mutiara yang kita ingin sentuh di kesempatan ini adalah Ramadan mengeratkan hubungan kekeluargaan. Tuan-tuan muslimin yang saya kasih lagi diberkati Allah sekalian, cuba kita lihat sama-sama. Ramadan yang biasanya banyak kita fokuskan untuk memperbaiki hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, terdapat juga sebenarnya ruang untuk kita perbaiki hubungan kita sesama keluarga kita. Cuba kita lihat tuan-tuan, di bulan Ramadan Allah Subhanahu Wa Taala membukakan peluang dan ruang untuk sama-sama kita makan bersama. Sama ada pada waktu berbuka, iftar kita ataupun waktu kita bersahur. Yang mana mungkin pada bulan-bulan yang lain susah untuk kita dapatkan peluang tersebut. Boleh jadi tuan-tuan, ada di antara ahli keluarga yang tidak dapat berbuka atau bersahur bersama kerana tugasan. Tetapi kita lihat keindahan yang ada pada bulan Ramadan. Apa tu dia tuan-tuan? Keluarga yang tidak dapat berbuka atau bersahur sama tetap dihubung waktu tersebut untuk ditanyakan khabar mereka. Subhanallah. Semua ini adalah merupakan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana apabila kita mensyukuri nikmat ini, pasti yakinlah Allah Subhanahu wa taala akan menambahkan lebih kepada kita. Namun tuan-tuan, apa yang saya ingin kongsikan tadi boleh jadi tidak dikongsikan oleh semua keluarga. Ada yang mungkin buka dan bersahur tanpa bersama, tanpa tahu beritanya apa. Ada yang buka dan bersahur bersama tetapi tidak mewarnai suasana dengan keceriaan dan juga kebahagiaan. Panjang ceritanya tuan-tuan dan banyak sebab dan kisahnya yang mungkin kita juga sukar untuk memahami. Maka apa yang kita perlu lakukan? Sampai bila kita inginkan keluarga kita sedemikian? Bukankah tujuan kita berumah tangga, ada keluarga ini agar supaya kita dapatkan ketenangan, kebahagiaan bersama, untuk kita mencapaikan rasa selesa bahagia bersama? Jika kita tidak perbetulkan di Ramadan kali ini, bilakah masa yang lebih sesuai untuk kita lakukannya? Sama-sama kita fikirkan tuan-tuan, puan-puan sekalian. Menantikan masa yang sesuai
tanpa kita menciptakan peluang merupakan tanda kepalsuan kita. Maka oleh itu, muslimin yang saya kasihi lagi diberkati Allah sekalian, semua kita perlu merebut peluang yang ada di Ramadan ini untuk kita menambah nilaikan dan memperbaiki hubungan sesama keluarga kita. Tak kira apa jua latar belakang atau cerita keluarga kita. Contohnya begini tuan-tuan ya. Jika kita ni alhamdulillah, summa alhamdulillah, ada keluarga yang dapat kita senantiasa berbuka sama, bersahur bersama, maka cuba sama-sama kita tambahkan nilai kualiti masa yang ada untuk kita mempereratkan hubungan kekeluargaan kita. Banyak sebenarnya caranya tuan-tuan, dan ini melihat kepada faktor keluarga kita. Adakah kita bersama anak-anak kecil kita, ataupun anak remaja kita, ataupun mungkin kita bersama ibu dan ayah kita sahaja. Semuanya itu perlu kita sesuaikan keadaannya. Boleh jadi tuan-tuan, kita mengambil peluang waktu kita berbuka ini ataupun bersahur untuk kita berpesan kepada keluarga kita, untuk kita merebut peluang makbul doa. Ini merupakan satu yang sangat istimewa tuan-tuan. Nabi SAW telah ingatkan kepada kita akan perkara ini. Waktu kita berbuka dan waktu bersahur ini merupakan waktu antara waktu yang bila mana kita berdoa kepada Allah, insya-Allah Allah SWT akan makbulkan doa kita. Kita ajarkan kepada keluarga kita apa yang kita nak doakan tuan-tuan. Kadang-kadang bila kata dengan anak-anak yang kecil, mungkin mereka tidak faham. Jadi kita cakaplah kepada mereka, beritahu kepada mereka supaya mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa menjaga keharmonian keluarga kita. Tuan-tuan, bila kita cakap demikian, maknanya kita sedang berkongsikan matlamat kita dalam berkeluarga. Anak-anak remaja yang mungkin faham, dia akan tersentuh dengan kata tersebut. Begitu juga tuan-tuan, puan-puan sekalian. Mungkin kita boleh katakan kepada keluarga kita untuk mudah-mudahan waktu kita berbuka ni kita bermohon kepada Allah supaya kita semua keluarga senantiasa ingat kepada Allah dan tidak pernah lupa. Supaya kita keluarga ini menjadi hamba yang senantiasa bersyukur atas pemberian Allah yang Allah kurniakan saat kita nak berbuka dan bersahur ini, dan tidak pernah kita nak rasa nak kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, begitu juga supaya mudah-mudahan Allah menambahkan ketaatan, membantu kita untuk melakukan amal ketaatan dan meninggalkan bentuk maksiat. Mintalah Allah berikan yang terbaik untuk keluarga dan yang seumpama dengannya. Kadang-kadang perkara seperti ini tuan-tuan mungkin kita ambil ringan, kita ambil remeh ataupun kita rasa macam susah nak dilakukan. Tapi sebenarnya tuan-tuan, puan-puan sekalian, kadang-kadang perkara yang kecil seperti ini yang jarang kita lakukan memberikan kesan yang kuat kepada keluarga kita. Kita juga sebenarnya tuan-tuan boleh mengambil peluang, contohnya memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, khususnya waktu kita bersahur. Waktu kita bersahur ini maknanya kita sedang berada di penghujung malam, 1/6 terakhir daripada waktu malam. Dan tuan-tuan tahu tak, ya, orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana yang disifatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran surah Az-Zariyat, mereka ini walaupun telah bangkit pada waktu malam, mereka tidurnya begitu sedikit, banyak amal ibadahnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun apabila menjelang waktu subuh, maknanya di 1/6 penghujung Ramadan, penghujung malam itu, maka mereka ini akan mengambil peluang untuk banyak beristighfar, mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah. Cuba kita lihat Allah SWT mengatakan wabil ashari hum yastaghfirun. Pada waktu akhir malam itu mereka selalu beristighfar kepada Allah SWT, memohon ampun kepada Allah. Cuba kita lihat. Mereka bangkit, laksanakan solat malam, beribadah kepada Allah. Tak kala orang semuanya mungkin tidur, tak ada yang perasan, tetapi di penghujungnya tetap mereka memohon ampun kepada Allah. Kerana apa tuan-tuan? Boleh jadi masih lagi terdapat ada kekurangan-kekurangannya, dan boleh jadi juga dia mengajari diri kita untuk menjadi orang yang lebih rendah diri, tawaduk. Walaupun telah banyak melakukan amal kebaikan, tetapi kita tetap ingat bahawasanya boleh jadi amal itu hanya masih sedikit sangat untuk kita nak bandingkan dengan orang yang lebih hebat daripada kita. Maka oleh itu tuan-tuan puan-puan sekalian, kita perlu senantiasa bermuhasabah, menjadi hamba kepada Allah, tidak ada sifat sombong diri. Dan ini juga boleh kita tanamkan kepada keluarga kita. Kita berpesan kepada mereka waktu-waktu sekarang ni, mungkin selagi waktu kita sedang bersahur ini, bolehlah juga kita memanfaatkan untuk kita beristighfar kepada Allah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, ataupun dengan pelbagai bentuk pengampunan, doa pengampunan yang kita hafal. Dan pada waktu yang sama juga, sebenarnya ini juga merupakan antara masa yang peluang untuk kita juga memohon ampun, maaf kepada keluarga kita.
Kita manusia biasa tuan-tuan. Baik anak, baik pasangan suami ataupun isteri, bersama ibu dan juga ayah, pasti kita ada kelemahan, kekurangan kita masing-masing. Rebut peluang ini untuk kita mohon ampun kepada Allah SWT dan juga memohon ampun antara satu sama yang lain. Ini merupakan cara yang boleh kita lakukan. Mungkin kita tidak terbiasa dalam melaksanakan perkara seperti ini, tapi insya-Allah perlahan-lahan kita lakukan. Kita turunkan ego kita, rendahkan ego kita, insya-Allah dapat kita lakukan. Begitu juga, apa lagi yang kita boleh lakukan? Kita juga boleh lakukan pada waktu kita berjamu ini dengan kita mengkongsikan hadis-hadis pilihan ketika kita menjamu makanan. Contohnya Nabi kata bila kita makan, makan dengan tangan kanan. Bila kita makan, kita ambil yang dekat daripada kita. Jaga adab dan sopan. Maknanya ini merupakan yang perkongsian yang dalam berbentuk santai, komunikasi kita bersama ahli keluarga kita. Kita juga sebenarnya tidak salah tuan-tuan untuk kita kongsikan pengalaman-pengalaman kita bersama keluarga kita. Lebih seronok lagi kalau kita masih ada anak yang kecil. Kadang-kadang anak kecil dia tidak pernah melihat apa yang kita lalui sebelum ini. Kita kongsikan kepada mereka. Anak remaja pun juga mungkin tidak pernah berada pada masa kita membesar contohnya. Jadi kita boleh kongsikan apa benda yang baik untuk dikongsikan kepada mereka. Kita juga boleh menanyakan khabar mereka. Kita berbicarakan tentang apa yang minat pada diri mereka. Di situ tuan-tuan kita lihat hubungan kekeluargaan ni insya-Allah akan lebih mesra. Bukan waktu makan ni tak boleh berbual tuan-tuan. Boleh kita berbual. Nabi SAW juga berbual bersama sahabatnya. Tapi maknanya kita menjaga batas-batasannya. Jadi kita berbual ini adalah supaya apa? Supaya kita mempereratkan lagi hubungan kita bersama ahli keluarga kita. Dan jangan lupa, ramai masyarakat kita yang sangat-sangat terlepas pandang dalam memberikan pujian. Kadang-kadang anak kita melakukan perkara yang baik, isteri kita, suami kita, ibu ayah kita melakukan perkara yang baik. Contoh waktu berbuka, menyediakan makanan yang enak-enak, anak belikan makanan yang baik untuk kita. Jangan lupa untuk memberikan pujian. Pujian yang diberikan ini, penghargaan yang diberikan ini perlu dilakukan dan jangan kita tangguhkan. Kerana apa? Bila kita lakukan demikian, insya-Allah hubungan kita sekeluarga akan lebih erat antara satu sama yang lain. Jadi banyakkanlah berkomunikasi kita bersama keluarga kita dan insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan bantu kita mempereratkan hubungan kekeluargaan kita. Kerana yakinlah apa yang kita lakukan pada hari ini pasti akan dikenang pada suatu hari nanti. Maka ciptalah suasana yang indah di Ramadan ini agar akan lebih dikenang apabila kita telah pergi nanti. Dan inilah juga tuan-tuan, puan-puan sekalian, apa yang ditunjukkan oleh Nabi kita Nabi Muhammad SAW bersama sahabatnya dan juga keluarganya. Kita lihat bagaimana sahabat Nabi SAW sangat suka, sangat rapat dengan Rasulullah SAW. Pesan-pesan yang Rasulullah SAW sampaikan kepada para sahabatnya juga dalam bentuk yang santai. Dalam keadaan yang mana bukan keadaan-keadaan tertentu tetapi dalam keadaan yang santai berbicara supaya itu lebih mudah dapat diterima oleh sahabatnya. Dan maka begitulah juga dengan kita. Bagi yang mungkin tuan-tuan, bila saya kata seperti ini, mungkin ada yang kata mungkin kita tak dapat peluang nak makan bersama. Apa yang boleh kita lakukan? Mungkin itu boleh rebut, mungkin kita ini boleh rebut peluang yang ada di bulan Ramadan ini dengan kita melaksanakan solat secara berjamaah. Kadang-kadang tuan-tuan, minta maaf banyak-banyak. Kadang-kadang kita rasa kita ni macam belum bersedia untuk menjadi imam kepada keluarga kita. Ya, kita rasa segan untuk menjadi imam pada keluarga kita. Jadi kita rasa tidak layak. Cuba kita tanyakan kepada diri kita, sampai bila kita ingin berada dalam keadaan seperti ini? Jika benar-benar kita benar-benar tidak mampu untuk menjadi imam kepada keluarga kita, maka kita sebenarnya perlu mencari jalan bagaimana kita dapat memperbaiki diri kita. Kan? Kita tidak mahu menjadi ketua keluarga yang tidak mampu mengimamkan keluarga kita, kerana jangan sampai tuan-tuan ada ahli keluarga kita yang mengatakan kita ini bukan imam kepada mereka. Ada yang telah bertahun-tahun mendirikan rumah tangga tapi tidak pernah menjadi imam kepada keluarga. Tak apa tuan-tuan. Yang lalu biarkan berlalu. Tapi sekarang kita buka lembaran yang baru. Dengan suasana kita pada hari ini, kita ingin laksanakan solat tarawih ini secara terbatas. Maksudnya kita tidak dapat lakukan sepanjang malam di masjid. Mungkin kita dapat lakukan paling banyak pun 3 kali dalam sebulan ini. Maka kita rebut peluang ini untuk laksanakan solat tarawih bersama keluarga kita. Bacalah surah-surah lazimah yang mudah yang boleh kita lakukan, yang boleh yang sesuai untuk kita. Dan keluarga pun juga, kita, anak-anak, isteri dan sebagainya perlu berikan sokongan kepada ketua keluarga. Kita juga boleh bergilir-gilir antara satu sama yang lain. Contohnya kalau kita ada anak lelaki, mungkin anak lelaki kita yang sudah baligh mumayyiz, boleh dijadikan sebagai imam tarawih. Kan? Ini merupakan satu latihan. Dan tuan-tuan, puan-puan sekalian, sebenarnya solat bersama ni sangat-sangat penting. Sangat-sangat penting.
Kalau kita ingin benar-benar menjaga hubungan kekeluargaan kita ini, cubalah usahakanlah solat bersama keluarga. Waktu-waktu yang kita boleh. Zuhur, asar mungkin kita tidak bersama. Tapi tidak mengapa. Maghrib, isyak dan subuh mungkin kita dapat laksanakan bersama. Laksanakanlah solat bersama. Dan ini insya-Allah akan menjaga rumah tangga kita. Sebab itu tuan-tuan, puan-puan sekalian, kalau kita masuk sedikit ya tentang ayat yang berceritakan tentang perpisahan, ya. Cerita ayat ini dalam satu surah ni dia panjang ceritanya. Surah Al-Baqarah ni ceritanya panjang tentang ayat perpisahan. Tetapi dekat tengah-tengah itu Allah SWT mengatakan hafizu 'alas salati was salatul wusta. Allah suruh kita menjaga solat-solat kita dan solat pertengahan kita. Jadi maknanya tuan-tuan puan-puan sekalian, solat ni merupakan rupanya yang boleh mengikat hubungan kekeluargaan kita. Bila kita jaga, insya-Allah keluarga kita juga akan terjaga jika diizin oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita cuba lakukan perkara demikian. Ya, apa lagi yang boleh kita lakukan? Boleh juga kita membaca Al-Quran sama-sama. Baca Quran sama-sama. Baca Quran sama-sama ni mungkin ada jemaah kata macam alamak, segan pula nak baca depan keluarga. Tak apa tuan-tuan. Kalau segan, bacalah sendiri. Baca sendiri dekat ruang sendiri. Baca tak apa, guna handphone, guna mushaf dan sebagainya, baca. Bila suami lihat isteri membaca, suami akan menjadi segan dan suami hatinya akan menjadi begitu lembut. Sejuk rasanya. Bila isteri melihat suami membaca Al-Quran, subhanallah, isteri akan mendapat merasakan kebahagiaan. Inilah suami ketua keluarga yang saya pilih. Bila ibu ayah melihat anak-anak membaca Al-Quran, hati ibu ayah sangat-sangat gembira kerana melihat anak-anak mudah-mudahan menjadi orang yang bertakwa. Inilah kelebihannya. Kalau tak mampu nak baca banyak, tak apa tuan-tuan, puan-puan sekalian. Kita boleh baca terjemahannya. Baca ayat sedikit, kemudian baca terjemahan. Yang penting, Al-Quran itu adalah untuk kita memahami. Selain daripada kita membacanya, kita memahami dan kita lakukan aplikasi dalam kehidupan kita. Ini boleh kita lakukan bersama-sama tuan-tuan. Apa lagi yang boleh kita lakukan? Kita juga boleh menghulurkan bantuan kepada orang-orang yang memerlukan. Waktu Ramadan ni memang banyak peluang untuk kita lakukan demikian. Kalau kita ada kelapangan, kita ada masa, ada peluang, ya, maka sama-samalah kita bantu orang-orang yang susah. Ini dengan kita menghulurkan bantuan, kita menghantarkan makanan dan seumpama dengannya. Kita bila lakukan demikian, ya, kita akan terlihat keluarga yang lain. Kita lihat bagaimana keadaan mereka pada bulan Ramadan ini dengan serba kekurangan, dengan banyak kebatasan, dengan penuh dengan ujian dan cabaran. Pada ketika itu kita akan lebih menghargai nilai kekeluargaan kita bersama keluarga kita. Anak-anak kecil akan mudah tersentuh kerana apa yang dilihat di rumah orang lain mungkin tidak ada di dalam rumahnya itu. Jadi itulah akan membuatkan dia lebih menghargai pengorbanan ibu dan juga ayahnya. Ini merupakan satu didikan yang boleh kita manfaatkan di bulan Ramadan ini. Kerana keluarga yang sihat akan melahirkan masyarakat yang sihat. Dan inilah dia sifat ta'awanu, sifat tolong-menolong antara satu sama yang lain. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Hendaklah kamu semua tolong-menolong dalam perkara-perkara yang baik dan juga ketakwaan. Ini juga perkara yang baik tuan-tuan puan-puan sekalian. Tuan-tuan yang saya kasihi, lagi diberkati Allah sekalian. Apa langkah yang boleh kita ambil daripada perkongsian kita pada kesempatan ini? Ingat tuan-tuan, manfaatkanlah Ramadan ini dengan pelbagai cara yang ada untuk kita mempereratkan lagi hubungan kekeluargaan kita. Ramadan yang Allah kurniakan kepada kita ini kita tidak tahu sampai bila kita akan mendapatinya. Kita akan benar-benar merasakan kehilangan apabila perkara itu dah tak ada dengan kita. Tuan-tuan, puan-puan yang mendengar mungkin faham apa yang ingin saya sampaikan. Kerana mungkin kita pernah mengalami situasi tersebut. Jadi tuan-tuan, ambillah manfaat peluang Ramadan kali ini untuk kita memperbaiki, mempercantikkan, untuk kita mempereratkan hubungan kekeluargaan. Hilangkan sifat muncung-muncung, sifat bingit tak indah dan sebagainya ketika kita berpuasa, ketika kita nak bertemu dengan rezeki. Kerana kita bertemu dengan rezeki juga ada adab-adabnya. Elakkan daripada kita berselisih, bertengkar di hadapan rezeki, kerana ini satu yang sangat tidak baik. Dia memberi kesan yang negatif kepada rezeki kita. Dan bila kita negatif pada rezeki kita, makanan kita yang kita makan, yang kita jamu juga akan menjadi negatif. Kita juga akan memberi kesan yang negatif dalam kehidupan kita. Itu yang pertama tuan-tuan. Kedua, hargailah nilai kekeluargaan yang masih Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Ikatlah nikmat yang ada ini dengan sekuat-kuatnya agar ia tidak terlepas daripada genggaman kita. Tidak terlepas daripada genggaman kita. Bila mana kita
mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka kita harus mengikatnya. Orang yang tidak mensyukuri nikmat Allah itu sama sahaja seperti orang yang menolak nikmat tersebut. Maknanya apa tuan-tuan, puan-puan sekalian? Maknanya dia minta untuk Allah tarik nikmat tersebut. Wa yazubillah summa na'uzubillah. Jadi hati-hatilah kita tuan-tuan, hargailah nikmat kekeluargaan. Hargailah nikmat kekeluargaan kerana kekeluargaanlah yang merupakan satu yang boleh memberikan kebahagiaan di dunia ini. Dan namun tuan-tuan, puan-puan yang saya kasih lagi diberkati Allah sekalian, saya juga faham mungkin ada di antara kita yang rasa perkara ini sudah tidak mampu dicapai. Atas pelbagai sebab, kisah ataupun apa sahaja yang kita lebih mengetahui akan hal tersebut. Maka tuan-tuan, untuk anda yang berada dalam keadaan demikian, hilangkanlah kesedihan itu, ubatilah kesedihan itu dengan banyak beristighfar kepada Allah. Mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala banyak-banyak. Mohonlah ampun banyak-banyak kepada Allah SWT. Kenapa saya katakan demikian tuan-tuan? Kerana ada ulama tabi'in mengatakan, sesiapa yang mendapat nikmat yang banyak, yang bertalu-talu, hendaklah memperbanyakkan zikir Alhamdulillah. Jadi kepada tuan-tuan, puan-puan, kita yang merasakan kita asyik dapat nikmat banyak lepas satu-satu, banyakkan ucapkan Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Semua yang kita dapat ini adalah merupakan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa, bukan kerana didik kita sendiri tapi atas izin Allah Subhanahu wa taala. Namun sesiapa yang banyak susah hati, hati tak tenang, tak damai tuan-tuan, ulama ini mengatakan apa? Senantiasalah beristighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Banyakkan solat taubat, istighfar kepada Allah. Insya-Allah hati kita akan lebih damai, lebih tenang dan juga lebih bahagia dengan Allah Subhanahu wa taala. Banyakkanlah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, sesiapa yang dihempitkan dengan kefakiran, mempunyai banyak ujian, kekurangan, keterbatasan, maka hendaklah dia ucapkan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tiada daya dan upaya, kekuatan kecuali dengan Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang maha agung. Jadi tuan-tuan, puan-puan sekalian, cuba kita lakukan perkara ini. Insya-Allah jika kita niat yang baik, minta bantuan kepada Allah, kerana kita tidak akan berjaya kalau kita tak dapat bantuan daripada Allah. Minta bantuan daripada Allah untuk kita dapat perbaiki keluarga kita, untuk kita mempereratkan lagi, dan insya-Allah yakinlah kita akan nampak, lihat natijah tersebut dalam kehidupan kita berumah tangga. Saya kira daripada untuk di sini sahaja. Yang baik pastinya semua itu diaturkan oleh Allah SWT. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah SWT menjadikan kepada kita semua keluarga yang menjadi penyebab kita dimasukkan ke dalam syurga-Mu, ya Allah. Keluarga yang akan senantiasa mendamaikan rumah tangga kita, ya Allah. Keluarga yang senantiasa memberikan kebahagiaan, kedamaian, petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Keluarga yang mendapat nur cahaya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan keluarga yang akan kita dihimpunkan juga di hari akhirat kelak. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Terima kasih. Selamat berpuasa, selamat beramal, selamat mencapai status takwa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.